kena gegak eh. Dia kan, tapi dah gegak tu. Boleh. Kita ni je li. Kau naik sandarkan badan kau berdua ring ni antara dua ring. Macam ni li. Seorang lelaki yang baru beberapa bulan bekerja telah berkongsi rakaman video yang memaparkan situasi sebenar ketika diarahkan menjalankan kerja di tempat yang tinggi. Biarpun beliau pernah melakukan kerja tersebut, namun kali ini tiba-tiba sahaja beliau mengalami rasa gayat yang melampau. Rasa gayat tersebut mula timbul sebaik sahaja beliau terpandang ke arah bawah ketika hendak membetulkan kedudukan kaki. Perasaan tersebut benar-benar mengganggu fokusnya untuk menjalankan kerja. Eh, dia main lagi. Dia main lagi sobat. Ai, banganglah aku tengok buat kerja terpandang bawah. Aku lupa si ai, aku nak jerit ke dia tadi. Kau fokus apa yang kau nak buat. Fokus apa tinggal penutup.